Kalau hidup pengangguran ni memang sedap je. Tapi tu lah, kalau pengangguran ni duit keluar terus, masuk tak ada. Kalau macam abang ni, dia lama tahu ya. Nambah pula dah lama lagi kan. Apa tu, kaki tangan nak berinai kan, kuku dia kan. Tengok ni kerja dia. Jadi kerja dia ni macam-macam lah. Merawai lah, apa nama dia, nyomik lah, bubur ketam lah je. Dah tahu lah ni. Nak nyaru duit pun dekat mana tak tahu ni. Abang pay kita ya. Semangat dia. Orang betina lah nunggu ya. Biasa orang betina nunggu ya. Tapi ni dia pula yang nunggu betina ya. Kalau untuk dia lah siap dia ni. Untuk nikah. Memang lah. Pasung lagi. Ni seekor saudara. Cuba tengok ketam dia. Tak lapar lah anak orang macam ni lekat habis. Itu maaf lah. Kalau duit lekat. Macam betina lekat. Pandai benar mak nak kahwin benar ni. Nak kahwin benar ni. Parah. Baru dapat 3 ekor ya saudara. Dah banyak dapat saudara. Ni baru berapa bubuan ni. Bubu dia tu sampai ujung pulau sana tu. Tu ujung sana tu. Semangatlah bang. Biar cepat sikit. Belah betina ni lah. Hanya ni berapa sekian. Kerja keras kan. Campur geram sikit. Nyak-nyak kan bubu tu. Wah. Tak minat lah kawan. Kita bokok. Memang lah abang kita ni. Bubu dia ni saudara, pakai bubu rawai. Kalau bubu satu-satu, itu bubu pokoknya tak ke mana-mana pergi ya. Jadi harus pakai bubu macam ni. Bubu orang-orang zaman dahulu pakai ni, pakai rawai gini saudara. Jadi satu pelampung je. Senang. Sana pula ada ke pelampung satu lagi. Macam tinggal pula bapak saya kemarin ni. Bapak saya kemarin ni bubu dia. Pakai rawai. Jadi tak khawatir hilang. Kalau hilang semua ni. Pokoknya. Okey. Sini tu abang kita. Ni lah. Ni. Sibuk nyuruh kahwin. Kau tengok ni kerja ni. Macam mana? Kalau lah macam gini macam mana nak kahwin? Sabar. Kerja lawan ni nak sabar je saudara je. Nampun kita mencari ni payah kadang ya. Rezeki ni kita tak tahu. Kata dia lebih. Kata dia tak. Tak kahwin lah. Tak kahwin. Habis duk tabung Senyum. Sekali dapat ketam lain lah. Cuba sepet. Saung. Ketam ni je lagi. Nah pada sepet. Betul sepet. Si biru. Kalau ketam biru semua Nambon saudara. Nambon. Bubu dia 40 lebih biji je. Nak biru ketam. Bergaya. Dapat lebih. Terus. Takut dia jangan dulu. Ha? Takut dia jangan dulu.